Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Amizan Yahya bin Jamil akan bentangkan kajian kebekesanan Padlet Inventor terhadap pelajar Diploma Kejuruteraan Mekanikal di Politeknik Mukah Sarawak. Padlet yang dahulunya dikenali sebagai Wallwisher telah dicipta pada tahun 2008. Pada tahun 2013, Wallwisher diubah menjadi Padlet dan sejak itu ianya mengalami beberapa perubahan dan peningkatan paparan untuk menawarkan penggunaan yang lebih baik kepada pengguna. Padlet telah berkembang daripada platform yang sederhana dan telah menjadi alat yang canggih dengan pelbagai ciri yang menarik. Pengguna dapat membuat paparan dengan berbagai format seperti grid, stream dan kanban. Padlet telah menjadi popular di kalangan pendidik kerana kemampuannya untuk memanipulasi pembelajaran interaktif dengan ciri-ciri seperti penataan kandungan yang fleksibel dan mesra multimedia. Rajah menunjukkan beberapa paparan tugasan yang digunakan semasa pengkaji mengajar kursus DJJ 30122, Computer Aided Design yang menggunakan perisian Inventor. Pelajar hanya perlu menekan pautan Padlet Inventor ini dengan bantuan internet dan tanpa perlu mengakses mana-mana akaun dan seterusnya pelajar dapat melihat paparan tugasan. Kajian-kajian mengenai Padlet menunjukkan bahawa ianya adalah alat yang sangat berkesan dalam konteks pendidikan dan kolaborasi. Berikut adalah beberapa kajian dan penemuan utama yang boleh memberikan gambaran tentang keberkesanan dan impak Padlet dalam pelbagai aplikasi. Melalui kajian dalam pendidikan, kajian oleh Junid Yasir 2023, beliau mendapati bahawa seramai 11 responden iaitu 33.3% tidak setuju dengan penyataan Padlet tidak perlu dimuat turun terlebih dahulu untuk digunakan sebagai platform bimbingan serta dalam talian. Menurut kajian Arfah 2023 pula, pelaksanaan aplikasi Padlet sebagai pusat sehenti penyebaran maklumat telah berjaya memberi impak yang positif terhadap keberkesanan dan kualiti projek pelajar melalui dapatan skor 86.8% telah menunjukkan bahawa fungsi Padlet sebagai pusat sehenti maklumat. Dalam konteks pengajaran dan pembelajaran pula, kajian oleh Dia Ar-Rahman 2018, beliau mendapati para pelajar menjadi lebih aktif dan bersemangat. Selain itu, aplikasi yang melibatkan PDP seperti ini juga memberi ruang yang lebih luas kepada para pelajar untuk menggunakannya bukan sekadar di dalam kelas. Bahkan, boleh diakses di mana-mana sahaja asalkan mempunyai sambungan internet. Dalam kajian oleh Esther Emma 2024, hasil dapatan kajian menunjukkan bahawa pelajar berasa seronok menggunakan kesemua 7 aplikasi pembelajaran interaktif. Kajian oleh Norsiah 2021 pula mendapati Padlet juga didapati dapat memotivasikan pelajar untuk berinteraksi dengan rakan-rakan semasa melaksanakan tugasan atau aktiviti bagi MPU 3062. Kajian ini diadaptasi daripada kajian penggunaan e-book Score A+ Digital Electronics dalam pengajaran dan pembelajaran oleh Mahfuzah 2023. Kaedah kajian ini adalah dengan menggunakan borang soal setidik yang terdiri daripada 3 bahagian iaitu bahagian A untuk mengetahui data demografi responden yang terdiri daripada 5 soalan. Bahagian B untuk mengetahui tahap penggunaan Padlet Inventor yang mengandungi 4 soalan. Bahagian C untuk mengetahui tahap kepuasan Padlet Inventor yang mengandungi 12 soalan. Soal selidik ini kemudiannya diedarkan melalui atas talian. Responden kajian ini terdiri daripada pelajar semester 3 Diploma Kejuruteraan Mekanikal Jabatan Kejuruteraan Mekanikal Politeknik Mukah yang telah mengambil kursus DJJ 30122 Computer Aided Design pada semester 2 sesi 2023-2024. Responden terdiri daripada 19 orang responden di mana 84.2% iaitu 16 orang pelajar lelaki dan 15.8% iaitu 3 orang pelajar perempuan.
Rajah di bawah menunjukkan peratus jantina responden yang telah menjawab soal selidik kajian ini. Responden kajian ini terdiri daripada 68.4% yang berumur 20 tahun, 26.3% berumur 22 tahun dan 5.3% berumur 21 tahun. Rajah menunjukkan peratus umur responden yang terdiri dalam lingkungan 20 hingga 22 tahun. Responden kajian ini juga terdiri daripada pelbagai bangsa di Sarawak, iaitu 36.8% berbangsa Iban, 26.3% berbangsa Melanau, 21.1% bangsa Melayu serta bangsa Kenyah, Kelabit dan Cina. Rajah menunjukkan peratus bangsa responden dalam kajian ini. Rajah seterusnya menunjukkan peratus keputusan peperiksaan khusus DJJ 30122 Computer Aided Design responden. 21.1% responden telah berjaya mendapat keputusan A. 63.2% responden pula mendapat keputusan B, manakala 15.5% mendapat keputusan C dalam keputusan peperiksaan masing-masing. Setelah analisis dengan menggunakan statistical package for the social science, iaitu SPSS, dilaksanakan, didapati nilai keboleh kepercayaan Alpha Kornback adalah 0.915 dengan min keseluruhan 3.950 dengan interpretasi sederhana tinggi. Jadual menunjukkan nilai Alpha Kornback dan jadual nilai min yang diperolehi melalui analisis. Analisis bagi item soalan bahagian B mendapati, soalan B3, saya sentiasa menggunakan Padlet Inventor ketika mengulang kaji untuk mini projek CAD 2 mempunyai min tertinggi dengan nilai 4.2632. Ini menunjukkan responden sentiasa menggunakan Padlet Inventor semasa menyiapkan tugasan mini projek yang diberikan. Min terendah pula adalah bagi item soalan B1 yang berbunyi soalannya, saya sentiasa menggunakan Padlet Inventor ketika mengulang kaji untuk kuis CAD 2. Dan B4, saya sentiasa menggunakan Padlet Inventor ketika mengulang kaji untuk ujian CAD 2 dengan masing-masing mempunyai nilai min yang sama, iaitu sebanyak 4.1579. Jadual yang diberikan menunjukkan nilai min purata dan sisihan piawaian. Item soalan bahagian B. Analisis bagi item soalan bahagian C11 yang berbunyi, saya mudah faham apabila belajar menggunakan Padlet Inventor mempunyai min purata tertinggi, iaitu sebanyak 4.3684. Ini menunjukkan Padlet Inventor ini merupakan alat bantu mengajar yang versatile dan boleh disesuaikan dengan pelbagai keperluan pengajaran dan pembelajaran. Nilai min terendah adalah bagi item soalan bahagian C6, iaitu latar belakang yang digunakan adalah sangat menarik dengan nilai 3.7896. Jadual tersebut menunjukkan nilai min purata dan sisihan piawai item soalan bahagian C. Melalui perbandingan dapatan kajian, pengkaji mendapati analisis bagi item soalan bahagian C11, iaitu saya mudah faham apabila belajar menggunakan Padlet Inventor mempunyai min purata tertinggi, iaitu sebanyak 4.3684. Ini menunjukkan Padlet Inventor merupakan alat bantu mengajar yang versatile dan boleh disesuaikan dengan pelbagai keperluan pengajaran dan pembelajaran. Daripada keputusan dan analisis yang dilakukan oleh Mahfuzah 2023, beliau menyatakan bahawa penggunaan e-book adalah lebih berkesan dalam pembelajaran berbanding dengan bahan pengajaran konvensional seperti buku bercetak. Ini dapat dibuktikan daripada min keseluruhan pada bahagian B, iaitu 4.23, bahawa tahap penggunaan e-book dalam pengajaran dan pembelajaran sangat tinggi. Responden, iaitu pelajar, lebih selesa menggunakan e-book untuk mengulang kaji pembelajaran mereka kerana mereka boleh mengulang kaji di mana-mana sahaja tanpa membawa buku atau bahan bercetak yang berat. Kesimpulannya, Padlet Inventor ini telah dapat diterima keberkesanannya di mana item soalan bahagian C11, iaitu saya mudah faham apabila belajar menggunakan Padlet Inventor
mempunyai min purata tertinggi iaitu sebanyak 4.3684. Melalui Mahfuzah 2023, pembangunan dan aplikasi e-book dalam pembelajaran boleh terus dibangunkan dan ditambah baik untuk menyokong proses pembelajaran yang lebih berkesan dan cekap. Diharapkan Belajar Inventor ini dapat digunakan sebagai platform yang fleksibel dan inovatif yang memenuhi keperluan pendidikan hari ini demi meningkatkan pencapaian pelajar Jabatan Kejuruteraan Mekanikal Politeknik Mukah secara keseluruhannya serta dapat meningkatkan kualiti kebolehpasaran pelajar Politeknik Malaysia secara amnya.